Assalamualaikum. Okey, nak buat sambal tumis ikan bilis dengan tempe. Mula-mula dah tumiskan bawang putih, bawang merah yang dah di blend sebanyak 3 sudu besar. Bila dah naik bau, masukkan chili flakes sebanyak 3 hingga 4 sudu besar juga. Kacau. Slowkan, masukkan air sikit. Kita nak elak dia daripada hangus, daripada pahit. Okey, kacau sampailah dia pecah. Tambahkan rasa dia dan juga nak bagi dia pekat sikit, letakkan dalam 2 sudu besar chili sauce adali, brown sugar dalam setengah sudu besar. Tak nak masuk pun boleh, tapi hari ni saya nak letak sikit gula. Bilis, ikan bilis ni dah dibasuh, basuh bersih-bersih dan ditoskan. Setengah sudu kecil sudah, sebabnya ikan bilis sudah masin. Sekarang nak masukkan tempe pula. Tempe ni dah digoreng siap-siap, sis goreng kosong je, tak letak apa-apa pun. Hiris-hiris je, goreng garing. Okay, sekarang ni kita garam. Semua bahan dah masuk, dah kacau rata-rata. Simple je masak ni, sikit je ingredient dia, tempe, bilis, chili flakes, garam sikit, gula sikit dengan apa, chili sauce adabi. Okey. Itu rupa dia. So sedaplah makan dengan nasi panas. Lepas tu boleh hirup lagi sup ekor semalam, ada sikit lagi. Cukuplah untuk lauk hari ni. Okey, sambal tumis ikan bilis dengan tempe. Okey.